Aku dah lupa dah rasa durian sedap macam ni. Okey, ini tempat pekan Sungai Besar. Pekan Sungai Besar di mana pekan utama daerah Sabak Bernam. Pusat pentadbiran kerajaan negeri Sabak Bernam. Kita sedang menikmati makan durian di waktu petang jam 5:30. Nama durian ni udang merah. Durian udang merah rasanya manis, boleh makan banyak. Jadi nikmatilah.